Assalamualaikum, welcome back to my channel, Syahri Iswan. Sebelum tengok video ni, jangan lupa tekan butang subscribe, like, share dan komen. Yang penting subscribe, kerana subscribe itu gratis kan, percuma tak kena bayar. Tekan laju-laju. Ya, percuma. Ok, hari ni aku nak buat reaction lagu Suaramu Cahaiku Wisi Arak. Arak sedap macam sedap. Kalau sedap, komen kat bawah. Sebelum tu, tekan subscribe dulu. Okay, sudah? Okay, jom kita dengar. لو كان الحب كلمة تكتب لانتهت أقلامي لكن الحب الروح للحب رائحة لا تشم بالأنوف ولكن تحس بالقلوب لو كان الحب كلمة تكتب لانتهت أقلامي لكن الحب الروح يلم عالمي دون حضورك يا ربنا اسمع دعانا ربنا هب لنا من أزواجنا Kalau siapa-siapa tu nak kena kejiwa tu boleh dengar lagu ni. Lagu ni sungguh menusuk dia kamu. Dan jiwa lara tu boleh dengar juga. Tekan butang subscribe. Tolong saya mencukupi 1K subscriber pada tahun ini juga. Kalau anda tak tolong, siapa lagi nak tolong saya? الحب يظلم عالمي دون حضورك يا ربنا استجيب دعانا. Okay, tamat. Okay, lagu dia sudah habis. Lagu sangat sedap, terbaik, mantap, padu. Teman ni, lagu yo sangat menusuk di kalbu ni, masuk dalam kepala lah. Siapa-siapa yo tak dengar lagi boleh dengar. Lagu sangat sedap lah, sangat sedap. Kalau korang suka, komen kat bawah. Tu korang cuba dengar sendiri. Layang habis. Okay, setakat ni dulu video ku. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, share dan komen. Yang penting subscribe, kerana subscribe itu gratis guys. Okay, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.
Assalamualaikum.